Boże. Balsaju! Balsaju! Mumandata! Guaita, Walsnar. Walsnar! Dinsai Hassan! Balsaju Yigala! Hart! Nassa! Tigri! Uguanda! Mu salwa padawaida! Uhaita! Tinsai! Nay! Nay! Jassa! Ujassarda! Hassan! Ashai Ubaja! Uguifas wasnas pavi! Ubavi takar! Ubavi! Utishai uslaudra guasha darga! Thank you.
Что ж. Shayu tu si daha usai di yudi yauga daha. Guarpati faran habandata kubalsan buar habanda pagata ulaukawal waida walkwaswan aywa si barwashi. Baluman, Pak. Hilang di kerasnya.